Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 56 hingga ayat 57 daripada surah An-Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim naran kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adhab. Inna Allaha kana azizan hakima. Ayat 56. Sesungguhnya orang-orang yang menampik ayat-ayat kami akan kami bakar mereka dengan api. Tiap masak kulit mereka kami ganti buat mereka dengan kulit lainnya, supaya mereka rasakan azab itu. Sesungguhnya Allah adalah maha gagah lagi bijaksana. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَنُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. Ayat 57. Dan orang-orang yang beriman dan beramal yang soleh-soleh akan kami masukkan mereka ke dalam syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Kekal mereka di dalamnya. Padanya pun ada isteri-isteri yang suci, dan akan kami masukkan mereka ke bawah lindungan yang melindungi. Jalan yang benar hanya satu. Jalan yang salah bersimpang siur. Menolak kebenaran tidak lain hanyalah mempersulitkan diri sendiri. Di hujung ayat yang lampau telah dikatakan Tuhan, barang siapa yang membelok daripada jalan yang lurus itu, Jahanam atau neraka itulah akan tempatnya. Tidak lain, sekarang dipertegaskan lagi. Sesungguhnya orang-orang yang menampik, pangkal ayat 56. Kufur itu kadang-kadang kita artikan menampik atau menolak atau tidak mahu percaya, padahal yang ditolak itu adalah benar ayat-ayat kami. Ayat sudah kita ketahui artinya. Kadang-kadang artinya ialah tanda-tanda dari adanya Tuhan yang bisa ditilik daripada adanya alam. Namun semuanya teratur, tandanya adalah pengatur. Nampak beberapa makhluk hidup, tandanya penciptanya pastilah hidup. Dan ayat-ayat pun kadang-kadang berarti perintah Allah. Perintah berbuat yang baik, menghentikan orang yang jahat. Perintah supaya berbakti hanyalah kepadanya. Jangan mempersekutukan yang lain dengan dia. Dan berbagai perintah untuk maslahat manusia sendiri. Maka ada orang yang kufur, tak mau percaya atau menampik. Akan kami bakar mereka dengan api. Inilah janji ancaman neraka bagi siapa yang menampik kebenaran itu. Inilah pokok kedua yang inti dari kepercayaan beragama. Pokok pertama, percaya kepada Tuhan. Pokok kedua,
percaya akan hidup yang kedua kali, hidup yang kekal sesudah bangkit. Di waktu itu akan diseksa orang yang menampik kebenaran itu dengan seksa yang ngeri, dibakar di api neraka. Tiap masak kulit mereka, kami ganti buat mereka dengan kulit lainnya, supaya mereka merasakan azab itu. Inilah salah satu seksaan yang akan diderita kelak kalau manusia tidak mau percaya kepada ayat-ayat Allah, baik tanda adanya atau perintah dan hukumnya. Kalau kita telah mati, hancurlah tubuh kita dalam tanah. Tapi kalau kiamat datang, kita akan dibangunkan kembali, akan dipertemukan lagi di antara tubuh dengan nyawa dalam alam yang lain dan keadaan yang lain. Dalam keadaan yang demikianlah si penampik ayat Allah dimasukkan ke dalam neraka, dimasakkan oleh api, hangus kulit diganti dengan kulit lain, sehingga azab itu selalu terasa. Oleh sebab itu, hal ini telah termasuk dalam bidang yang gaib. Tidaklah dapat dalam kehidupan duniawi yang sekarang ini kita menggali lagi bagaimana caranya penggantian kulit itu. Tidak dapat kerana memang tidak bisa. Sebab itu telah termasuk dalam lingkungan yang dinamai Samiyat, iaitu keterangan agama yang kita dengar. Bukanlah kewajipan kita mengkaji dari sekarang bagaimana cara penggantian kulit yang telah hangus dengan kulit lain atau kulit baru. Apakah kulit menjilih sebagai kulit kita di kala hidup ini berganti dengan yang baru setelah kita berjalan berjam-jam di panas terik, lalu kulit kita hangus kena panas, dan berapa hari di belakang menjilid kulit baru. Yang itu tak usah kita kaji. Yang wajib kita kaji demi membaca ayat ini ialah bagaimana supaya kita jangan menampik ayat Allah, sehingga kita mohonkan moga-moga kita jangan diganti-ganti kulit kerana kerasnya siksaan di akhirat itu kelak. Sesungguhnya Allah adalah maha gagah. Peraturannya mesti berlaku dan ditaati. Barang siapa yang melanggar akan ditimpakan hukuman yang setimpal. Sesungguh pun begitu, Allah adalah maha bijaksana. Ujung ayat 56. Kerana sebelum hukuman itu dijatuhkan dari sekarang, di kala hidup ini manusia kepada jalan yang lurus. Kerana sebelum hukuman itu dijatuhkan dari sekarang, di kala hidup ini manusia kepada yang lurus, dan terbuka pula pintu taubat bagi barang siapa yang sedar lalu kembali kepada jalan yang benar. Begitulah bijaksana Tuhan. Dan orang-orang yang beriman, pangkal ayat 57, mereka tidak menolak dan menampik, tetapi percaya akan ayat-ayat Allah, baik ayat yang bererti tanda adanya Tuhan kerana melihat bekas perbuatannya, atau ayat sebagai perintah dan larangan yang dibawa oleh rasul-rasul utusan Tuhan. Mereka terima dan mereka percayai, sebab memang yang demikianlah yang benar, sesuai dengan fitrah kemurnian jiwa manusia, cocok dengan akal dan budi, dan beramal soleh-soleh. Iman adalah pengakuan hati, dan hati menggerakkan anggota badan buat bekerja, buat beramal. Dan amal itulah yang amal yang soleh, yang baik, yang berfaedah, baik pada diri atau kepada sesama manusia, baik kepada hidupnya sekarang atau kepada hidupnya di akhirat. Diri manusia ialah pertemuan nyawa dan tubuh. Jika nyawa telah beriman, tidak dapat tidak amal yang solehlah yang ditimbulkannya. Iman dan amal tidak mungkin berpisah. Tidak mungkin ada iman saja dengan tidak menumbuhkan amal. Tidak mungkin ada amal soleh saja kalau tidak dari iman. Sebab itu kedua hal ini selalu bertali, tidak bercerai tanggal. Maka yang beriman dan beramal soleh itu akan kami masukkan mereka ke dalam syurga. Syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Artinya tempat yang indah, subur dan tenteram. Tidak kering tandus sebagai padang pasir. Kekal mereka di dalamnya. Tidak ada lagi batas waktu. Yang itu pun tidak pula dapat difikirkan dengan
ukuran akal kita sekarang ini. Di sana maut tidak ada lagi. Maut hanya sekali, iaitu sebagai pintu gerbang pembatas di antara al-hayah al-faniyah, hidup yang fana, dengan al-hayah al-baqiyah, hidup yang kekal. Lalu disebutkan pula, padanya ada isteri-isteri yang suci, yang biasa kita artikan anak bidadari, suci daripada haid, dari nifas, bahkan lebih penting lagi suci dari gejala-gejala hidup yang menjadi cacat daripada orang perempuan dalam kehidupan hidup dunia ini. Mungkin bagi setengah orang tidak ada arti perjanjian Allah ini kerana mereka hanya memandang sepintas lalu saja. Tapi kalau kita fikirkan berapa banyak manusia yang kecewa kerana hubungan dengan perempuan duniawi, sehingga ada yang ditimpa penyakit benci perempuan kerana patah hati, dapatlah dimaklumi pada ertinya janji Tuhan ini bagi mereka. Ada pemuda yang mati muda dalam keadaan iman dan amal soleh tetapi belum sempat kahwin atau mujahid muda yang tewas di medan perang. Dalam peperangan di Khaybar, datanglah kepada Rasulullah seorang anak gembala hitam yang sedang mengembala kambing. Dia melihat Rasulullah berperang mengepungi benteng orang Yahudi di Khaybar. Dia tidak mengerti mengapa orang itu berperang. Dia hanya seorang pengembala kambing, kulit hitam, rambut keriting, asal usul dari budak Habsi. Dia mahu tahu apa yang jadi sebab peperangan itu. Diberanikannya dirinya ditemuinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mulia hati dan mulia budi itu menyambut budak pengembala kambing itu dengan senang hati dan menerangkannya kepadanya apa maksud peperangan itu, iaitu menegakkan agama tauhid, percaya kepada Allah, tidak menyembah berhala, harus jujur. Orang Yahudi di Khaybar itu menentang ajaran itu sejak dari Madinah sampai ke sini. Budak itu mengerti, lalu dia masuk Islam dan mengucapkan kedua kalimah syahadat dan bersedia turut berperang. Tetapi satu hal yang muskil bagi dia, iaitu kambing-kambing yang sedang digembalakan, hendaknya kambing itu selamat terlebih dahulu pulang kepada tuan yang punyanya. Lalu Rasulullah SAW menyuruhkannya menghalaukan kambing itu biar mereka pulang sendiri kepada yang empunya induk semang anak itu. Perintah Nabi itu dia lakukan. Dihalaukannya kambing-kambing itu berpuluh ekor banyaknya. Maka berjalan sendirilah mereka seakan-akan ada yang menghalau mereka ke kandangnya dengan selamat. Dan budak itu pun masuklah ke dalam barisan mujahidin dan turut berperang. Baru 2 kalimat syahadat saja yang diucapkannya dan belum dia sembahyang kerana belum matut waktu. Dia turut berperang di Khaybar dengan semangat yang berkobar, tetapi maksudnya tercapai, iaitu dia beroleh syahid dalam perang itu. Dia mati terbunuh. Seketika mengumpul jenazah-jenazah syuhada, bertemulah jenazah anak itu dan dikuburkan bersama jenazah syuhada-syuhada yang lain. Seluruh sahabat Rasulullah yang hadir amat kagum dan terharu melihat wajah anak yang manis itu tersungging senyum di bibirnya. Lalu bersabda Rasulullah SAW kepada sahabat-sahabat itu menerangkan suatu hal yang hanya beliau yang melihatnya. 2 orang anak bidadari dari syurga datang menyambut anak itu dan menggosoki badannya yang penuh dengan darah. Masih dalam alam barzakh sudah begitu, betapa lagi di akhirat esok. Dan akan kami masukkan mereka ke bawah lindungan orang melindungi. Pangkal ayat 57. Masuk ke bawah lindungan yang melindungi, bukan lagi lindungan pohon-pohon yang rendang melindungi dari cahaya matahari, tetapi lindungan yang sebenar, lindungan iaitu lindungan rahmat ilahi yang sufi yang besar. Jalaluddin Rumi mengatakan bahawa ialah tingkat terakhir dalam tingkat-tingkat evolusi hidup manusia. Dalam lindungan terakhir itu tercapailah khalid atau khulud, kekal selamanya, tidak mengenal mati lagi. Kerana dari sana kita datang dan ke sana kita kembali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kepercayaan akan adanya syurga kelak yang selain daripada janji yang disebutkan dalam Al-Quran, disebutkan pula dalam hadis-hadis Nabi, kita terima dengan segala kerendahan hati dan khusyuk penuh iman, dan kita selalu berharap moga-moga kita dapat mencapainya. Salah satu hikayat tentang syurga yang diterangkan Rasulullah SAW ialah Bismillahirrahmanirrahim, daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an, daripada Nabi SAW, bahawa beliau bersabda, sesungguhnya dalam syurga itu ada sebuah pohon kayu rindang. Berkenderaanlah seorang pengendara mengelilingi pohon kayu itu dengan kenderaan tangkas dan kencang. 100 tahun belum dapat dihabisinya. Dirawikan oleh Bukhari dan Muslim. Demikian juga makna dari satu hadis yang dirawikan oleh Abu Hurairah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim.